Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB MIRI telah melakukan persediaan lengkap untuk menghadapi musim kemarau. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugak Embas yakin dengan persiapan-persiapan yang telah dibuat oleh JPBB MIRI diketuai oleh Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin dan Residen Bahagian MIRI Jamali Busri. And I'm sure this time around, with all the preparedness dengan menggunakan the latest technology, one of the very helpful equipment yang kita telah guna pakai adalah drone. Drone not only flying over the area, tapi juga dapat bersuara untuk memberi amaran kepada siapa yang salah untuk membakar dalam kawasan-kawasan tersebut. Beliau berkata demikian semasa sidang media mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian MIRI bagi persediaan musim kemarau dan pemantauan kawasan titik panas pada Selasa. Dato' Amar Douglas yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menambah, mesyuarat kali ini turut dihadiri 7 wakil pemilik-pemilik tanah khususnya dari kawasan yang terdedah dengan kebakaran. This meeting was attended by 5-6 seven landowner in that area. Dulu we have not attended many board meeting, but today their presence are very significant. Why it was significant? Kerana mereka telah pun membentangkan langkah-langkah apa mereka harus buat untuk menjaga mengawasi kemarau di kawasan masing-masing, menentukan bahawa mereka mempunyai standard operating procedure untuk menghadapi apa berlaku. Bukan itu saja, mereka juga mempunyai tim sendiri, fire fighting team, dan juga mereka juga mempunyai kenderaan-kenderaan. Dalam pada itu, beliau turut memohon pihak Lembaga Air Kawasan Utara Laku dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBAP untuk bersedia sekiranya musim kemarau di MIRI berpanjangan. Sementara itu, beliau dimaklumkan terdapat laporan kekurangan bekalan air khususnya di kawasan pedalaman MIRI. Justru Jabatan Kebajikan Masyarakat Bahagian MIRI menerusi Pejabat Residen Bahagian MIRI serta pejabat-pejabat daerah telah menyalurkan bantuan air minuman botol di kesemua kawasan terbabit. Selepas sidang media tersebut, Dato' Amar Douglas bersama Dato' Sri Lee meneruskan lawatan ke Menara Tinjau Tudan.